Kerajaan Terengganu komited dalam usaha membentuk keluarga yang sihat, sejahtera dan harmoni seiring dengan dasar Pelan Induk Terengganu Sejahtera PITAS iaitu Maju Berkat dan Sejahtera. Pegawai khas Hal Ehwal Wanita kepada Menteri Besar Hajah Khairiyah Mukti ketika membacakan teks ucapan mewakili isteri Menteri Besar Tuan Faizah Tuan Abdul Rahman berkata, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Terengganu dengan kerjasama kerajaan negeri telah mengambil inisiatif untuk melaksanakan program-program keibubapaan. Melalui perkahwin ini, maka terbentuklah sebuah keluarga yang mana setiap pasang tersebut mengimpikan untuk mempunyai sebuah keluarga yang dilengkapi zuriat dan sehat yang menceriakan. Namun begitu, ketentuan ilahi kadang-kadang mengatasi segalanya. Ada yang mudah mendapat zuriat dan ada terpaksa melalui pelbagai rintangan untuk memiliki zuriat. Amatlah digalakkan pada mana-mana pasang yang masih belum menimang cahaya mata untuk mencuba beberapa kaedah dan rawatan yang disediakan oleh unit perkhidmatan klinik subfertility, ibu pejabat LPPKN Kuala Lumpur atau mana-mana hospital atau pusat rawatan bertauliah sama ada di negeri Terengganu ataupun di luar negeri Terengganu. Ucap beliau di program Terengganu Parenting Tour 2018 tepat atau jelajah keibubapaan Terengganu 2018, ilmu keluarga at LPPKN, Abik Mah, Mek Comek, Anak Jujuk, di Dewan Teater Wisma Darul Iman.